belle dynamique. Là. So, this one again. This one again. Yang kita tengok ada main apa? Ada lah beli. Tadi baru je kata Alpha. Ya Alpha kat sini. Ini tu mana? Ya ada sini. Let's start. Mana tak? Dia ada pakai yang monyet tu. Apa nama tu? Ha? So kita, oh ada seorang Indian ya, tim kita. Kita nak pakai saber atau alpha. Oh ada orang pakai, kita pakai saber lah. Sekejap. Okay, bawa beli tadi. Masuk. Oh, ada pakai modding yang Indian. Saya kena mati. Last. Zoom is strong. Kita ni lagi ikut sikit. Ini dia baru level 6 ni. Welcome to Mario JPL. Awal benar. Okay. Ada orang 100% dari Kanada dan yang lain, oh ada China. China rasa ni kuat. Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash the troops deployed. Ini lain ni. Ada orang sibuk. Ini tak biasa. Kita kalah ni dulu. Kita team merah. This time lah. Masuk. Okay. Enemy. Okay. Okay. Kita perlu kena sebut. Ini. Lalu aku nak tekan lawan ni. Hidung First blood. Mana kau lah. Let's go. Lawan. Aku lah tu. Blood merundu. Apa ada tembak aku? Ini first time eh, pakai saber sedikit. Okay, let's go. Saya bukan nak katakan ni. Saya apa baru main game ni. Saya tak nak bilang ni. Tahu? Okay, dia nak. Jangan. Awal lagi. Ya, ada serang, ada serang. Gimana tak? Wah, tadi. Sekejap. Okay, masuk. Tekan. Kalahkan, biasa. 20. Alah. Kiri dah kena serang. Sa'il. Cepat. Okay, mantap. Tak sedang. Okay.
Okay, dia serang. Serang, serang. Mega kill. Yeah. Mega kill lah. Wah. Aku tertembak ke ni? Sorry. Jangan kejar. Weh, dia kejar. Okay, mata indon. Kita dia. Berawalnya. Kejar lah. Kita nak level jump. Pink biru dah sendiri kan. Aduh, susah sikit. Kita nak merah. Dapat serang. Help aku. Mantap, thank you. Baik, balik. Yang aku tak cukup. Okay, tiga orang lagi. Betul ni, yang tinggi ni. Mega kill. Tengah serang. Sana tengah serang. Tengah serang. Kalau dia datang menyempah. Sorry guys. Terlalu kasar. Okay. Eh, dia kurang awal. Eh, dia ada ni. Aduh, tak kira lah. Wah, kita pakai sedul ni. Saya di sini dulu lain. Patutnya aku lupa. Lupa tak ada lah. Lupa tak ada. Memang tak bisa. Kita serang sini je. Ada orang kat sini. Tak ada, kita serang je. Memang tak bisa. Tunggu Malaysia. Okay. Your team destroyed a turret. Awesome. Shut down. Come on, Jenny. Launch legendary. On top. Do it. Wait, jangan. Monster kill. Oh, okay, mantap. Dapat naik. Go, guys. Aku tu.
Waku. Double kill. Ngeru. Ini penting. So, girls bling AOE. Tak paham sangat. Your team destroyed a turret. Siapa datang? Siapa datang? Killing spree. Jangan masuk. Double kill. Apa laku ni? Dah salah arah. Aduh. Awal-awalnya. Dua. Serang. Ya. Jom kuat lah. Sebab ni tak cukup kuat. Okay, try. Mula balik. Kuku. Tengah serang lah. Kuku. Okay, mantap lah. Serang. Tak kawal lagi. Jangan dulu. Tak boleh. Yeay, menang. Victory. Oh, kita dah. Aku tak MVP, aku bukan. Sebab aku watch the line. Victory. Tak kuat sangat lah. Apa Saber ni? Aku love siapa? Kita love dengan like. Wah, 40. Mantap. Terima kasih bagi lah. Badang ni hilang. Isyam. Tapi tak pasti. Give me a target. Yeah.
go. Ayun, okay. O, yan to. I am the moonlight that breaks through the darkness. Legend. Enemy reaches the battle. Deploy, smash them. Get them all. Launch attack. Awanyete. Slain an enemy.
Kuha sam. Tapos yung panatakan ko. Tingnan ko na ba niya gara tau. Watch your back. An ally has been slain. Enemy double kill. Your team destroyed a turret. Launch attack. Where do you think you're going? Bye-bye.